أجمعين. بسندكم المتصل إلى المؤلف كتاب رحمه الله تعالى نفعنا الله به بعلومه بعلمكم بسائر صالحين في الدارين آمين. إلى أن قال الحديث الثاني والعشرون من المنتقى بن الجارود وبه إليه قال أخبرنا معمر الشيخ برهان الدين إبراهيم بن عبد الله يرشاه الدهلوي الكتبي المكي قال أنبانا المنشد الشيخ عبد الرحمن بن محمد الكزبري الصغير أو الحفيد المشقي بمكة المكرمة. كم؟ 18. 22 22 ها؟ 22 22. أيوه قرأ بسم الله. نعم. قال أنبانا المسند الشيخ عبد الرحمن بن محمد الكزبري الصغير أبي الحفيد المشقي بمكة المكرمة قال حدثنا عبد الرحمن بن أحمد بن علي التهلي المكي قال حدثنا سيد عبد الله بن حسين بن علي العلوي الحضرمي بمكة قال حدثنا شمس الدين أبو عبد الله محمد بن علاء الدين البابي بمكة قال حدثنا محمد بن علي بن مطيب الحكمي اليماني إجازة قال حدثنا الفقيه أحمد بن حجر الهيثمي المكي قال حدثنا الجمل السيد يوسف بن عبد الله الأرميوني قال حدثنا الجلال عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي قال حدثنا قاسم بن عبد الرحمن بن كويك قال حدثنا أبو عبد الله الحافظ محمد بن أحمد بن عثمان الذهبي قال حدثنا إبراهيم بن إسماعيل إجازة قال حدثنا أبو جعفر الصيدلاني قال أخبرتنا فاطمة بنت عبد الله دمشقية قالت أخبرنا محمد بن وريد قال حدثنا أبو القاسم الطبراني قال حدثنا أبو محمد الحافظ عبد الله بن علي بن الجارود النسابوري قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة فلما كان يوم الفتح توضأ ومسح على خفيه فصلى الصلوات بوضوء واحد. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه يا رسول الله إنك فعلت شيئا لم تكن تفعله قال إني عمدا فعلته يا عمر. هذا حديث حسن صحيح أخرجه ابن الجارود في المنتقى بهذا اللفظ والإسناد ورواه الإمام أحمد في مسنده وابن أبي شيبة في المصنف وعبد الرزاق في جامعه وأصحاب السنن الأربعة أبو داود الترمذي والنسائي وابن ماجه والبخاري في صحيحه والحاكم في المستدرك والبيهقي في سننه وغيرهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد ذكر الشيخ Muhammad Yasin Al-Fadani dengan sanadnya sampai kepada Sulaiman bin Buraidah daripada ayahnya, yakni pada Buraidah, yaitu sahabat, menceritakan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda inda kulli salah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu pada setiap kali salat. Falamma kana yaumul fathi tawadda'a wa masaha ala khuffai. Pada saat berlakunya Fathu Makkah, yakni kota Makkah jatuh ke tangan kaum muslimin, yaitu pada bulan Ramadan tahun ke-8 daripada hijrahnya Rasulullah SAW. Saat Nabi datang ke Makkah untuk Fathu Makkah, masaha ala khuffai, mengusap di atas khuf. Khuf, kasut terbuat daripada kulit yang menutup kaki sampai kepada buku lali. Nabi ketika berwudu tidak membuka kasutnya, cukup mengusap pada luaran kasut tersebut. Wa shalla as-salawat biwudu'in wahid, dan Nabi salat dengan satu wudu banyak kali salat. Padahal tadi Nabi setiap salat berwudu. Faqala lahu Umar, maka Sayyidina Umar bertanya, ya Rasulullah, innaka fa'alta syai'an lam takun taf'aluhu. Wahai Rasulullah, engkau melakukan sesuatu yang tak terbiasa engkau lakukan. Yani yang biasa dilakukan, Nabi berwudu pada setiap kali salat. Tapi kali ini Nabi berwudu satu, tapi salatnya banyak. Yani tidak berwudu untuk salat yang kedua dan ketiga. Satu wudu untuk banyak salat. Katanya, qala inni amdan fa'altuhu ya Umar. Wahai Umar, saya sengaja melakukan demikian. Hadis berbicara tentang kaifiyah berwudu.
Wudu secara bahasa daripada kata wadha'ah. Wadha'ah artinya cahaya. Wudu diberi nama wudu yang dalam bahasa artinya cahaya disebabkan oleh kerana anggota wudu itu nanti di hari kiamat akan diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga akan dapat dibezakan mana orang yang sentiasa menjaga wudu dan orang yang tidak wudu. Nah, kalau tidak wudu tidak salat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, bagaimana kamu dapat mengenali umatmu nanti di hari kiamat?" Yani semua orang berada di tempat yang sama. Dan masing-masing ingin mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan perbedaan zaman atau Nabi hidup selama 63 tahun. Lepas itu meninggal dunia. Kemudian generasi yang setelah Nabi kan semua jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sekarang 1500 tahun daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak jumpa dengan baginda Rasulullah. Macam mana Nabi boleh jumpa, boleh tahu kita umat beliau? Katanya yub'atsu ummati yaumil qiyamah ghurran muhajjalin min atharil wudu. Kalau umatku nanti di hari kiamat dibangkitkan dalam bercahaya pada ghurran muhajjalin, ghur bahagian kepala sini. Al-muhajjalin pada kaki dan juga tangan. Karena kesan daripada wudu. Oleh hadza orang kalau berwudu adalah melebihkan pada wajah, tu lebihkan kepada bahagian atas kepala untuk memastikan kalau air kena kepada seluruh wajah. Kalau tangan sampai kepada siku-siku, lebihkan sampai kepada lengan. Supaya memastikan kalau air tu kena kepada seluruh tangan dan juga kaki lebih daripada atas buku lali untuk memastikan kalau air kena kepada seluruh kaki yang wajib untuk dibasuh. Katanya umatku di hari kiamat nanti dibangkitkan ghurran muhajjalin min atharil wudu. Nah, wudu secara bahasa artinya wadha'ah daripada bercahaya, secara syarak adalah membasuh dan mengusap anggota yang ditentukan dengan niat yang ditentukan. Hadza definisi wudu. Katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu pada setiap kali salat. Yani baginda Rasulullah bila salat subuh berwudu, salat zuhur berwudu, salat asar berwudu. Nah, anjurannya adalah untuk kita berwudu pada setiap kali salat. Apa sebab? Disebabkan wudu itu ibadah mustaqil. Wudu itu ibadah mustaqil. Maksudnya mustaqil itu ibadah yang tersendiri. Bila berwudu untuk salat zuhur dapat pahala. Berwudu untuk salat asar dapat pahala. Berwudu untuk salat maghrib dapat pahala pada perbuatan wudunya karena wudu itu adalah satu ibadah. Berbeza dengan orang yang berwudu pada waktu zuhur. Kemudian asar masih ada wudu. Aku tak wudu lah. Dia salat asar dengan wudu zuhur. Boleh atau tak boleh? Boleh. Tapi dia tak dapat fadilah wudu yang baru. Berbeza dengan orang yang kalau dia berwudu lagi untuk salat asar dan salat maghrib, dia dapat pahala wudu yang pertama, wudu yang kedua, wudu yang ketiga. Semakin banyak kita berwudu, semakin banyak pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya perbezaannya adalah orang bila berada dalam keadaan wudu, kemudian dia ingin berwudu lagi. Boleh atau tak boleh? Boleh. Namanya tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Tak semestinya orang berwudu bila tak ada wudu. Tetapi boleh berwudu walaupun ada wudu. Namanya tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Perbezaannya adalah orang yang berwudu karena dia tak ada wudu, maka wudunya wajib untuk salat. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wahai orang beriman, bila kamu ingin mendirikan salat, maka
usaplah oleh kamu wajah kamu, tangan kamu sampai suku-suku, usaplah kepala kamu dan juga kaki sampai kepada buku lali. Sini perintah untuk berwudu sebelum salat. Perintah ini wajib karena syarat sahnya salat adalah wudu. Tapi kalau orang dah ada wudu, adakah menjadi syarat salat bagi orang itu kena wudu balik? Tidak. Wudunya dah ada. Kalau nak wudu lagi boleh atau tak boleh? Boleh. Apa hukumnya? Sunnah. Namanya tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Apa faedah daripada memperbaharui wudu? Memperbaharui wudu faedahnya karena wudu itu ibadah. Setiap kali kita berwudu, setiap kali kita beribadah. Dengan begitu kita diberi pahala pada setiap kali kita berwudu. Faham dong? Hada berkenaan dengan anjuran untuk berwudu pada setiap kali salat. Ini tentunya dilihat pada kondisi keadaan, segi masa, dari segi air itu ada atau tak ada. Kalau dah tahu air susah, jimatlah air supaya boleh digunakan untuk hal-hal yang lainnya. Dah ada wudu untuk zuhur dan asar, perlu ke wudu balik. Kalau air itu sikit, air itu diperlukan. Kalau digunakan wudu balik akan cepat habis itu air. Gunakan wudu yang pertama untuk salat yang kedua, ketiga dan keempat dan seterusnya. Faham dong? Kemudian ini untuk menunjukkan bagaimana Rasulullah SAW haris dalam beribadah dan bersuci. Hadis ini menunjukkan Nabi sangat sungguh-sungguh untuk memperbanyak ibadah dan sangat sungguh-sungguh untuk memperbanyak menjaga kesucian. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang suka bertaubat dan suka bersuci. At-tuhuru syatrul iman. Bersuci itu separuh daripada iman. Salah satu daripada bersuci adalah wudu. Jadi oleh kerana wudu ini bersuci dan ia adalah amalan yang disukai oleh Allah, maka Nabi setiap kali salat Nabi berwudu. Yang kedua, oleh kerana wudu ini satu ibadah, maka Nabi mengulang-ulang ibadah tersebut, yaitu dengan berwudu pada setiap kali salat. Ini yang biasa dilakukan oleh Rasulullah SAW. Kana Nabi yatawaddau inda kulli salatin, merujuk kepada salat fardu. Falamma kana yaumul fathi, pada Fathu Makkah Nabi berwudu hanya sekali saja, mengusap di atas khuf. Berwudu hanya sekali saja. Tidak sampai yang kalau tadi dalam hadis yang pertama katanya Nabi berwudu pada setiap kali salat. Tapi pada Fathu Makkah Nabi sekali berwudu saja. Kemudian salatnya banyak. Salat fardunya lebih daripada sekali. Maka kata Sayyidina Umar, ini tak biasa Nabi buat macam ni. Nabi selalunya wudu pada setiap kali salat. Kenapa Nabi sekarang ini satu wudu untuk banyak salat? Maka kata sebagai Sayyidina Umar, katakan Rasulullah, engkau melakukan sesuatu yang tak biasa engkau lakukan. Maka Nabi menjawab, saya sengaja melakukannya wahai Umar, yakni untuk memberikan tasyri', hukum. Bahwasanya berwudu pada setiap kali salat bukan satu kewajiban tapi satu anjuran. Buktinya Nabi kadang-kadang atau kebiasaannya melakukan wudu pada setiap kali salat, ada kalanya Nabi wudu hanya sekali untuk sekian banyak salat. Kalau mesti berwudu pada setiap kali salat walaupun sudah ada wudu, itu satu kewajiban, maka tak akan dilakukan oleh Nabi. Yang kedua, yaitu sekali wudu untuk banyak salat. Tetapi oleh kerana untuk memberitahukan bahwasanya afdalnya orang itu berwudu pada setiap kali salat, maka Nabi melakukan yang afdal, yaitu berwudu pada setiap kali salat, dan Nabi melakukan yang fadal, yang boleh. Yang tadi lebih baik, yang ini baik. Yang baik Nabi berwudu banyak kali. Yang lebih baik. Yang baik Nabi lakukan juga, yaitu sekali wudu untuk banyak salat. Tujuannya tasyri', untuk memberitahukan ini boleh, hanya ini lebih baik. Faham dong? Oleh hada, di antara faedah daripada wudu
adalah pengampunan dosa yang diberikan oleh Allah kepada orang yang berwudu. Kalau fil hadis tidaklah orang berwudu membasuh wajahnya, melainkan Allah membersihkan dosa daripada wajahnya. Tidaklah dia membasuh tangannya kecuali Allah menggugurkan dosa daripada seluruh anggota tangannya. Tidaklah dia mengusap kepala, melainkan setiap rambut yang kena sentuhan usapan itu akan diampunkan dosanya. Tidak membasuh kakinya, melainkan akan diampunkan dosanya, sampai kalau ada dosa itu sekecil yang ada dalam kuku pun akan diampunkan oleh Allah Ta'ala. Ini hikmah-hikmah daripada al-wudu. Faham dong? Para masyayikh sangat menganjurkan kepada murid-muridnya untuk menjaga wudu pada setiap saat, khususnya ketika menghadiri majelis ilmu. Katanya orang yang hadir majelis ilmu tidak berwudu, umpama orang pergi berjihad tak bawa senjata. Wudu silahul mu'min. Wudu senjata bagi orang beriman. Dianjurkan berwudu di tempat-tempat tertentu. Majelis ilmu, tidur dianjurkan untuk berwudu, membaca Quran dianjurkan berwudu. Paham dong? Kemudian hendak tidur sudah tadi dianjurkan untuk berwudu. Kemudian membaca Quran dianjurkan berwudu, menghadiri majelis ilmu dianjurkan untuk berwudu. Nah, secara umum selain daripada tempat-tempat tadi, hatta tak nak buat apa-apa, tapi pejabat anjurkan berwudu. Faham dong? Kalau barang siapa berwudu di rumahnya lalu pergi ke masjid, maka dia akan menjadi tetamu kepada Allah. Maka dia berhak untuk dilayan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wudu di rumah. Jadi keluar pada rumah itu dalam keadaan bersuci. Oleh ada anjuran orang nak pergi masjid karena pergi surau, jangan wudu di suraunya. Wudu di rumahnya. Apa sebab? Supaya keluar daripada rumah dia dalam keadaan bersuci. Dan orang bersuci tidak mudah diganggu oleh syaitan. Kalau keluar daripada rumah dalam keadaan hadas, dia tak bersuci, maka kurang elok. Kecuali kalau di rumah air tak ada. Kalau di rumah nak pergi bilik air queue. Orang rumah di dalam rumah tu ramai orang. Okeylah, pergi supaya tak lambat pergi ke masjid, pergi surau. Nah, ada beberapa hal yang terkait dengan perbuatan Rasulullah SAW. Nah, ada kalanya Nabi melakukan sesuatu secara biasa. Ada kalanya Nabi melakukan sesuatu di luar kebiasaan. Yang di luar kebiasaan itu hanya untuk menunjukkan boleh sahaja. Nah, gerak. الحديث الثالث والعشرون من مسند الطيالسي وبه إليه قال أخبرنا الشيخ عبد الله بن محمد غازي المكي قال أخبرنا الشيخ حسب الله محمد بن سليمان المكي الشافعي قال حدثنا محمد بن عبد الخان الدمشقي النكشبندي قال حدثنا سيد محمد بن إبراهيم حقي الحسين الحنفي النازي المتوفى بدمشق سنة 1112 الهجرية قال حدثنا سيد أبو الفيض محمد مرتضى بن محمد الزبيدي الواسطي قال حدثنا محمد بن محمد القرمي المقدسي قال حدثنا محمد بن أحمد الخليلي قال حدثنا القاضي بن أبي شريف المصري قال حدثنا محمد بن عبد الهادي الحصاري قال حدثنا الجلال عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي قال حدثنا المسند الدنيا محمد بن مقبل الحلبي إجازة قال حدثنا محمد بن إبراهيم الصالحي قال حدثنا أبو عبد الله الذهبي قال حدثنا أحمد بن سلامة كتابة قال أنبأنا مسعود الجمال وأبو مكارم أحمد بن جعفر اللبن التيمي قال حدثنا أبو علي الحسن بن أحمد بن حسن الحداد المقرئ قال حدثنا أبو نعيم الحافظ قال حدثنا عبد الله بن جعفر بن أحمد بن فارس الأصبهاني قال حدثنا يونس بن حبيب بن أبي القاهر العجلي قال حدثنا أبو داود سليمان بن داود بن الجارود الطيالسي قال حدثنا عمرو بن ثابت عن أبيه عن أبي فاخطة قال سمعت علي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول زارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فبات عندنا والحسن والحسين نائمان فاستسقى الحسن فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قربة لنا فجعل يعصرها في القدح
ثم يسقيه فتناوله الحسين ليشربه فمنعه وبدأ بالحسن. فقالت فاطمة رضي الله عنها: يا رسول الله، كأنه أحبهما إليك. فقال: لا، ولكنه سسقى أول مرة. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني وإياك وهذين. وأحسبه قال: وهذا الراجل، يعني عليا يوم القيامة في مكان واحد. هذا حديث صحيح أخرجه الطيالسي في مسنده وبهذا اللفظ والإسناد، ورواه الدولابي في كتاب الذرية الطاهرة، والطبراني وابن منده. Nah. Hadis yang ke-23 daripada Musnad At-Tayalisi. Daripada sanadnya Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani sampai kepada sahabat Nabi dan ahli keluarga Nabi serta menantu Nabi. Pintu kepada ilmu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu karramallahu wajhahu yaqul: Zarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fabata indana, dan Nabi berziarah ke tempat kami dan tidur di rumah kami. Nabi menziarahi rumah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali sepupu dan menantu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Thalib, Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Abdullah dengan Abu Talib saudara. Bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abu Talib bin Abdul Muttalib. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpakat dengan Abbas bin Abdul Muttalib untuk membantu Abu Talib yang banyak anak dan bebannya berat. Jom kita ambil anak Abu Talib. Maka Nabi mengambil Ali dan Abbas mengambil Ja'far bin Abi Thalib. Maka masing-masing dididik oleh Ja'far dididik oleh Abbas, dan juga Ali dididik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia juga sebagai membalas jasa Abu Talib yang mendidik Rasulullah di masa kecil. Kalau Abu Talib pakcik Nabi, mendidik Nabi di masa kecil setelah wafatnya Abdul Muttalib. Nabi di usia 6 tahun, di usia 2 bulan dalam kandungan ibunya, ayahnya meninggal dunia, lahir dalam keadaan yatim. Di usia 6 tahun, ibunya meninggal dunia, dijaga oleh atuknya Abdul Muttalib. Di usia 8 tahun, atuknya meninggal, Abdul Muttalib, dididik oleh pakciknya, yaitu Abu Talib. Sampai Nabi diangkat menjadi Nabi, sampai tahun ke-10 daripada kenabian, Abu Talib meninggal dunia. Maka dalam hal ini, baginda Rasulullah yang daripada kecil lagi dididik oleh Abu Talib sebagai satu jasa yang dikenang oleh baginda Rasulullah, maka Nabi mengambil anak Abu Talib untuk dididik oleh baginda Rasulullah dan untuk meringankan juga beban Abu Talib. Maka diambillah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Lelaki pertama beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Ali bin Abi Thalib. Dalam riwayat dinyatakan awal-awal dakwah Islam itu mula dibawa oleh Rasulullah, aku hanya nampak 3 orang yang salat. Nabi, kemudian di belakangnya ada anak kecil, di belakangnya ada perempuan, yaitu Siti Khadijah. Yang anak kecil itu adalah Ali bin Abi Thalib. Orang pertama yang memeluk agama Islam. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kalangan dewasa. Orang dewasa yang masuk Islam pertama adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi Sayyidina Ali bin Abi Thalib sudah macam bukan hanya seperti anak sendiri, tetapi murid pertama yang hidup di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau mengetahui persis tentang baginda Rasulullah SAW. Katanya sudah usia remaja, lebih kurang dalam 20 tahun usianya, atau sekitar itulah, menikah dengan putri Nabi Siti Fatimah Az-Zahra. Dinikahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika datang, Nabi mengatakan, dengan engkau aku diperintah untuk menikahkan putriku, yakni Siti Fatimah
dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kemudian dalam pernikahan itu baginda Rasulullah SAW mengambil berat tentang keluarganya, mengambil tahu dan juga menziarahi. Di sini baginda sebagai nabi, baginda sebagai ayah, baginda sebagai ayah mertua. Sebagai nabi dia diutus oleh Allah, sebagai ayah, ayahnya Siti Fatimah, sebagai ayah mertuanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka di sini dia berziarah ke rumah anak menantunya. Ia memberikan gambaran silaturrahim antara anak dengan orang tua atau anak menantu dengan mertua. Walaupun sudah rumah sendiri, kita punya zaman sekarang kan belum kawin sudah ada rumah sendiri. Kalau sudah kawin dengan rumah sendiri, orang tuanya pula yang jadi kesunyian pula. Sekarang banyak orang tua mengeluh, dulu rumah besar. Pasal semua anak ramai. Anak dah kawin masing-masing rumah sendiri, rumah jadi kosong lah. Cari rumah kecil balik itu. Nak jual rumah besar, cari rumah kecil balik. Sehingga orang tua tengok rumah itu, ini bilik abang Long kan ini, anak sulung ini kan ini ngah ke ini yang bungsu kan ya. Macam nampak kecil-kecil lari-lari ke sana, sekarang kosong semua. Subhanallah, dunia berputar. Balik lagi jadi pengantin lama. Faham tuh? Usahakan anak-anak itu hibur orang tuanya. Jangan macam mana dulu orang tua terhibur dengan anaknya ketika lahir apa semua. Dalam keadaan usia orang tua sudah tua itu, bagilah happy orang tua itu. Jangan seminggu sekali time cuti saja pergi ziarah situ. Kalau cari rumah yang dekat dengan orang tua yang boleh jalan kaki ke. Kalau boleh lah. Intinya itu jangan sampai orang tua rasa kesunyian. Sekarang banyak orang tua mengadu lonely. Padahal anaknya ramai. Tapi dah sibuk kerja dan walhasil pandai-pandailah untuk nak jaga masa, untuk nak hibur orang tua. Sampai banyak orang tua pun sekarang pun sudah nak cari rumah Darul Musinnin, rumah warga emas. Dan sekarang orang cari rumah warga emas ini bukan karena anak tanah, bukan karena apa, bukan anak tanah jaga atau anak campakkan orang tua ke situ. Orang tua dah selesai berada di tempat itu, banyak kawan. Sebab di rumah sunyi. Dan suasana lingkungan lah masjid, majelis taklim, Quran, balik tidur, jumpa kawan sembang-sembang. Cerita dulu aku macam ni, aku macam tu, aku dulu gagah perkasa, aku dulu handsome. Aku dulu pakai Mercedes. Aku dulu ada driver, ada bodyguard. Sekarang seorang-seorang tak dapat. Jadi jumpa dengan kawan-kawan yang sebaya itu sama-sama tua, ada terhibur juga. Faham Tom? Ada berkenaan dengan hubungan antara anak dengan orang tua atau menantu dengan ayah atau ibu mertua. Kal zarana. Nabi berziarah kepada kami. Nah, boleh jadi Nabi menziarahi, ada kalanya Siti Fatimah menziarahi Nabi SAW, Sayyidina Ali datang ke rumah Nabi wahada. Karena tazawur, saling menziarah itu menjadi subur hubungan. Tazawur, saling menziarahi akan menyuburkan hubungan. Katanya bitalaqi tasaqi. Saling berjumpaan yang kerap itu akan memberikan satu basah dan subur pada hubungan. Maksudnya hubungan itu menjadi erat dan mesra. Kalau jarang berziarah jadi kaku, jadi pelik kita nak jumpa. Kemudian fabata indana, Nabi menginap atau tidur di rumah kami. Kemudian Hasan dan Husain sedang tidur juga, cucu Nabi SAW. Maka ketika itu Hasan bangun dan minta kepada baginda Rasulullah SAW air. Qal fastazqa al-Hasan. Maka Nabi pergi ke qirbah. Qirbah ini kulit kambing yang sudah dibersihkan semua, selalu disimpan air supaya air itu sejuk. Maka Nabi mengambil qirbah,
mengambil air daripada qirbah dituangkan. Faja'ala ya'siruha fil qadah, letakkan dalam mangkok macam tu. Thumma yasqihi. Kemudian ingin memberi minum kepada Hasan. Fatanawalahu al-Husain. Maka Husain potong kiu. Nak ambil minuman itu untuk diminum oleh Husain. Famana'ahu. Maka dihalang oleh Nabi Husain. Wa bada'a bil Hasan. Diberi minum kepada Hasan. Padahal Hasan itu abang, Husain adalah adik. Faqalat Fatimah tu, Siti Fatimah berkata, ya Rasulullah, aka'annahu ahabbahuma ilaika. Wahai Rasulullah, adakah Hasan lebih kamu sukai berbandingkan kepada Husain, sehingga kau beri minum dulu kepada dia, berbandingkan kepada Husain? Katanya, la, walakinnahu istasqa awwala marrah. Tidak, dua-dua sama aku sayangi. Hanya Hasan datang dulu minta minum, aku bagi kepada dia. Di sini adab yang kita perlu ajarkan kepada anak-anak. Hasan datang dulu minta, Husain dah potong kiu. Yang minta dulu kena didahulukan. Di sini kita diajarkan oleh Nabi SAW bagaimana kita beradab antara adik-beradik. Abang kena sayang dengan adik, adik kena hormat dengan abang. Adik tak boleh ambil hak abang, abang boleh mengalah untuk memberikan kepada adiknya. Faham tak? Jadi di rumah itu kalau dididik dengan adab, tak ada istilahnya pilih kasih. Orang mak ni sayang dengan sebenarnya Abang Long je. Lengah je. Adab mesti didahulukan. Tak kisah anak pertama ke, anak sulung ke, yang kedua ke, yang ketiga ke, adab mesti didahulukan. Yang namanya adik, dia kena hormat kepada yang tua. Naam. Walakinnahu istazga awwala marrah. Dia minta dulu, maka aku berikan kepada Hasan. Diberi minum kepada Hasan, baru diberi minum kepada Al-Husain. Di sini Nabi mengajarkan supaya siapa yang datang dulu didahulukan, dan mengajarkan kepada Husain untuk menghormati kepada abangnya. Walakinnahu istasqa awwala marrah. Thumma qala Rasulullah SAW. Karena Nabi mengatakan, inni wa iyyaki, mengatakan aku dan engkau, wahai Fatimah, wa hadain, dan dua anak ini, yakni Hasan dan Husain, wa ahsabuhu, qala wa hadha raqid, dan aku menyangka, dan aku menurut aku, kata perawi, Nabi menambahkan lagi wa hadha raqid, dan orang yang tidur tu Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Waktu itu ada tidur di tempat yang boleh nampak satu dengan yang lain. Kalau situ ada Hasan dan Husain, ada Siti Fatimah, ada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sedang tidur. Hasan datang minta minuman, diambilkan oleh Nabi, dilayan oleh Nabi SAW. Kemudian Husain ada di situ juga. Kalau Nabi, aku dan engkau, wahai Fatimah, dan dua orang ini, Hasan dan Husain, dan orang yang tidur itu, yakni siapa namanya? Ali bin Abi Thalib. Yaumul qiyamati fi makanin wahid. Di hari kiamat nanti di tempat yang sama. Ya salam. Satu family di surga. Paham dong? Siapa surga yang paling tinggi? Rasulullah SAW. Dapat surga paling tinggi itu 4 orang. Fatimah, Ali, Hasan, dan Husain. Apa sebab dia dapat? Family Nabi. Permintaannya Nabi. Walaupun mereka bukan Nabi, tapi dapat apa yang Nabi dapat. Faham tuh? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita tengok itu wajah-wajah yang mulia itu di dunia wal akhirah ya rabbal alamin. Oleh sebab itu diberitahukan supaya kita tahu orang-orang ini disayang oleh Nabi, makanya tepatnya itu tinggi dengan dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahibbullah lima yaghdukum bihi min na'ami wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ahla baiti lihubbi. Cintailah Allah karena Allah bagi nikmat kepada kamu, cintailah aku karena cintamu pada Allah, cintailah ahli keluarga aku karena cintamu pada aku. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama yuridullahu liyudhiba ankum rijza ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah
ingin membersihkan, berkehendak untuk kamu wahai ahlul bait untuk disucikan dengan sesuci-sucinya. Dalam Al-Quranul Karim dalam surat Al-Ahzab dirujuk kepada baginda Rasulullah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali dan Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anhum wa alaihimus salatu wassalam. Naam. Hada menurut pendapatnya Ummu Salamah, kalau ahlul bait adalah ada 5, yaitu termasuk baginda Rasulullah sendiri, Al-Hasan Al-Husain, Fatimah Az-Zahra dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pendapat yang kedua mengatakan termasuk istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menurut Ummu Salamah menceritakan kalau satu hari Nabi mengambil selendang dan ditutupkan kepada 5 orang ini. Baginda Rasulullah, Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain ditutup. Dan Nabi bersabda, haulai ahlu baiti, inilah ahli keluarga aku. Siti Ummu Salamah ingin masuk dalam lingkaran dalam kain itu. Nabi memberikan isyarat kepada Ummu Salamah, anti ala khair. Kamu berada di tempat yang baik juga. Cuma tidak dibenarkan masuk dalam kisah atau kain yang menutupi 5 orang itu. Menunjukkan bahwa 5 orang adalah spesial kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Ada berkenaan dengan Ahlul Bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah berzuqna mahabbatahum ya Rabb. Iqra. الحديث الرابع والعشرون من سنن أبي مسلم الكجي وبه قال أخبرنا الشيخ عبد الحميد بن بادريس شيخ دار الحديث بالتلمسان الجزائر كتابة قال حدثنا برهان الدين أبو إسحاق إبراهيم بن سليمان المازغيني التونسي قال حدثنا مصطفى بن خليل التونسي قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن حميد الشرقي الحنبلي لقيته بمكة قال أخبرنا محمد بن المساوى الأهدل قال حدثنا الوديه المفتي السيد عبد الرحمن بن سليمان الأهدل قال حدثنا السيد عبد القادر بن أحمد بن عبد القادر بن ناصر بن عبد الرب بن علي بن شمس الدين محمد بن شرف الدين الحسيني الكوكباني الصنعاني قال أخبرنا السيد سليمان بن يحيى بن عمر الأهدل قال حدثنا عماد الدين السيد يحيى بن عمر الأهدل قال حدثنا سيد أبو بكر بن علي البطاح الأهدل قال حدثنا سيد يوسف بن محمد بن البطاح الأهدل قال حدثنا السيد الطاهر بن حسين الأهدل قال أخبرنا الحافظ عبد الرحمن بن علي الديبع الشيباني قال حدثنا زين الدين أحمد بن عبد اللطيف بن عمر بن أبي بكر الشرجي قال حدثنا نفيس الدين سليمان بن إبراهيم البولاني العلوي قال حدثنا والدي قال حدثنا أحمد بن أبي الخير بن منصور الشماخي قال حدثنا أبي قال حدثنا إسحاق بن أبي بكر الطبري بمكة قال حدثنا أبو الحسن الحافظ علي بن محمد بن جديد العلوي المكي بمكة المكرمة قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن بن محمد بن مسعود بن أحمد المسعودي المندديه الدمشقي سماعا عليه بدمشق في 18 صفر سنة 548 الهجرية قال حدثنا القاضي أبو بكر محمد بن عبد الباقي بن الحسين بن إسماعيل بن فهم الأنصاري الخزرجي قاضي المارستان ببغداد قال حدثنا أبو بكر الحافظ أحمد بن علي بن ثابت بن مهدي القيسي الخطيب البغدادي قال أخبرنا محمد بن عمر بن بكير قال أخبرنا عمر بن محمد بن حميد بن بهته أبو حفص الميانشي المتوفى سنة 367 الهجرية قال حدثنا الحافظ أبو مسلم الكجي أو الكشي قال حدثنا عمرو بن محمد العماني قال حدثنا عبد الله بن نافع الأنصاري أنه أخبره عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أحيا أرضا ميتة فله فيها أجر وما أكلت العافية منها فهو له صدقة. هذا حديث صحيح الإسناد مخرج في سنن الإمام أبي مسلم الكرجي وهو أول أحاديثه ذكره في باب فضل الصدقة وهو أول ثلاثيته وأخرجه الإمام القاضي أبو يوسف في كتابه الخراج. Nah, al-hadis diriwayatkan daripada Sunan Abi Muslim sampai kepada sahabat Nabi bernama Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma al-Ansari radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahya ardan maitatan falahu fiha ajrun. Barang siapa menghidupkan
tanah yang maitatan, mata ardan maitatan, yakni tanah yang tak ada yang memiliki dan tanah itu macam terbiar, tanah yang tak ada siapa yang punya dan tak ada siapa yang mengelola tanah itu. Barang siapa menghidupkannya dengan menanam, menghidupkannya dengan buat bangunan, buat perkampungan, supaya imarah dengan orang-orang yang beribadah di situ. Maka atau dengan tanaman boleh memberi manfaat kepada yang menanam dan kepada orang lain yang boleh memanfaatkan, termasuk yang mengambil manfaat adalah binatang-binatang. Maka barang siapa menghidupkannya, yakni menghidupkan tanah yang tak ada siapa yang punya. Mungkin kalau sekarang agak susah karena sekarang sudah semua tanah sudah diurus tadbir oleh pihak berkuasa. Jadi tak boleh suka-suka. Tapi jika ada tanah yang tak ada siapa yang punya, dan tanah itu tak ada siapa yang memanfaatkan untuk tanaman dan untuk apa-apa bangunan. Bila ada orang yang memanfaatkan tanah itu dengan tanaman atau dengan bangunan, maka baginya satu pahala. Bila tanah itu dimanfaatkan dengan tanaman, lalu dimakan oleh al-afiyah atau al-awafi. Al-awafi boleh burung, boleh binatang-binatang lain yang makan daripada tanaman yang kita tanam. Maka bagi tuan empunya tanaman itu sedekah, kepada pahala sedekah. Karena tanaman yang ditanam, buahnya atau daunnya dimakan oleh binatang. Ya ini memanglah binatang itu kenapa dirosak aku punya tanaman? Memanglah dari satu sisi petani jadi rugi, tetapi dari sisi yang lain dia dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala karena dianggap apa yang dia lakukan daripada menanam tanaman dan dimakan oleh binatang dikira sedekah, yakni mendapat pahala sedekah. Dengan demikian, hadis ini ingin membicarakan tentang sedekah ini bukan hanya kepada manusia, tapi sedekah itu juga kepada binatang. Dalam hadis Rasulullah SAW, ketika ada orang yang dia banyak dosa, kemudian dia lalu di situ perigi dan dia ingin minum daripada perigi itu, maka dia turun ke bawah, disebabkan oleh karena perigi itu agak dalam. Setelah dia naik daripada perigi itu, nampak seekor anjing kehausan, yang tak mungkin anjing itu untuk masuk ke dalam perigi. Maka lelaki itu patah balik lagi, masuk dalam perigi, ambil air dan beri minum kepada seekor anjing. Maka dengan begitu diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata sahabat, kata Rasulullah, kepada binatang pun ada pahala sedekah ke? Kata Nabi, likulli kabidi radbatin sadaqah. Apa saja yang kamu lakukan dan berikan kepada mana-mana makhluk yang ada jantung yang berdetak, hatta binatang, hatta lalat. Orang boleh bersedekah kepada lalat, dan lalatnya pengacau, kotor. Faham tuh? Kalau Imam Al-Ghazali waktu setelah meninggal dunia ditanya, bagaimana kamu dalam alam barzakh-nya? Katanya, Allah ampunkan aku dengan sebab seekor lalat. Macam mana seekor lalat? Nggak masa dia menulis, ambil tinta tuh, dakwah tuh. Kemudian tinta tuh jatuh ke bawah. Kemudian ada seekor lalat yang hinggap di situ, mungkin minum. Dibiarkan lalat sampai puas minum daripada tinta yang digunakan oleh Imam Al-Ghazali. Tak ada bergerak, ditunggu sampai selesai. Dia terbang baru terus balik. Rahmatnya pada seekor lalat ketika minum itu menjadi sebab rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Likulli dhi kabidi radbatin sadaqah. Setiap memberikan kepada makhluk yang ada jantung berdetak, maka dikira sedekah. Ya, walaupun ia tidak kalau begitu kita kena bersedekah kepada harimau, malah kepada ular. Dari hal ini pada binatang-binatang yang dia boleh membinasakan dan boleh berbahaya, kita mengelak daripada bahaya binatang itu. Tapi kalau binatang-binatang itu ambil makanan kita, tikus contohnya kan,
Takkan kita nak bela tikus untuk bagaimana. Tapi kalau dia makan makanan yang ada, maka ia dikira sebagai satu sedekah kepada binatang tersebut. Nah, wallahu taala alam bissawab. Al-Fatihah. Rasulullah ahla baiti sawji dzurriyyati matan sallallahu alaihi wasallam. سيدنا الإمام الشيخ محمد بن سلفى محمد ياسين بن سلفى هدنا الله بدرجاتهم الجنة وفنا بصرنا من الله في الدنيا والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين تعلم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن